Lindan tersandung di sebelah kiri. Depan dengan Fariza Marias. Fariza! Ya, untuk kedudukan ringan dibandingkan kedudukan Azizul dan peluang untuk masukkan Malaysia. Terasakan ada gangsa. Kawan-kawan sekalian, nama saya Francisca dari kumpulan I dan juga dengan ahli kumpulan saya Kahui dan Jai. Dalam video ini, kami akan menunjukkan topik dan sesi temu ramah dengan responden kami. Topik kami yaitu strategi dan cabaran dalam pembinaan negara dari pelbagai etnik melalui sukan dan aktiviti yang berkaitan. Tanpa membuang masa, mari kita menonton bersama. Adakah anda tahu sukan yang paling popular di Malaysia? I think football. Football, I think. And badminton. Badminton? Badminton? Bagi sependapat saya lah. Adakah anda mengikuti berita mengenai keadaan sukan terkini di Malaysia? I don't know. No. No. Sepenuhnya mengikut sebab ni semua kadang-kadang lah saya akan tengok. Adakah anda fikir anda akan menghadapi beberapa masalah ketika anda menyertai sukan yang sama dengan orang yang berlainan bangsa? In my opinion, the participation of different race help us to know each other better lah, and also let the race of Malaysia unite. So, I think it's okay. Sebab saya pernah sekolah dengan macam-macam bangsa dan agama lain. So bagi saya tak salah kalau saya nak bermain dengan bangsa lain. Sebab saya okey je untuk main dengan bangsa. Tak kira lah agama Islam ke, Buddha ke, atau bangsa Melayu, Cina atau India. Apakah faktor anda mendapat bergaul dengan orang yang berlainan bangsa dalam sukan? I think it will be the communications problem because they are from different cultures and we have our own language. Although we have the Malays, which is the lingua franca, that's the, all the Malaysians can understand, but some of the people can speak very well or can understand it very well. So they need to spend more time on it. Secondly, it may be because of racial discrimination between race. We should cooperate with each other to develop our motherland together. And we should tolerate and compromise with each other to ensure that we can live a peaceful and harmonious life. We are all the children of Malaysia, right? And if we can't get along with each other, the harmony of our country will be destroyed. Apakah cadangan kepada pemerintah Malaysia untuk memungkinkan dengan menginteraksikan pelbagai kaum di Malaysia melalui sukan? So far, the Malaysia government has been able to integrate athletes of different race in the different field of sports. For example, in the game of badminton, it is no longer dominated by a particular race, so it is soccer. The element of sports should be emphasized both in theory and practice in the school curriculum so that the element of racial tolerance, racial unity, cooperativeness, respect and other could be integrated within the curriculum for continuous racial harmony in the country. Government needs to be proactive in integrating the different races to guarantee racial harmony. Having a common goal of winning for the nation has helped the government to bring together at least three different races of different belief system, language, rituals, religions, and custom tone work as team. Give lecture on unity of primary and secondary school and set up some activities to promote unity for the three main ethnic groups. Mungkin kerajaan boleh banyak mengadakan kempen kesedaran ataupun banyak membuka peluang untuk remaja untuk menyertai permainan-permainan negara yang berbilang kaum. Lepas itu mungkin para remaja boleh bekerjasama bermain sebab mungkin
kita perlu memupuk semangat kerjasama ni daripada kepala garangan apa golongan remaja. So mungkin dengan cara tu kerajaan dapat menerap rasa kat para remaja ni tentang kerjasama perkauman. Bagaimanakah kerajaan dapat mendorong sektor sukan menjadi kepentingan utama dalam penyatuan masyarakat yang berbilang kaum? I feel that the government can promote that in the school, especially the SMK, Sekolah Menengah Kebangsaan, like encourage them to have a sport that include all the students which is from different races from join together. The government can encourage the sport sector to be major interest in the unity of multiracial social by make the athletes believe the team building and cooperativeness among themselves are very important in ensuring the success of the team. Mungkin dengan cara mungkin daripada masa sekarang pun boleh nampak yang berbilang kita bersukan memang akan bersatu padu, tak kira dari segi pemain ataupun peserta ataupun penyokong. So dari segi apa-apa pun saya rasa tak ada apa-apa masalah kot. Mungkin kerajaan cuma perlu menambahkan baik pulih ataupun banyak memberi kesedaran lah untuk masyarakat tu je. Kesimpulannya, orang pada masa kini tidak suka menonton berita tentang sukan kerana mereka menganggap ini sangat membosan, tetapi mereka sekurang-kurangnya mengetahui beberapa atlet sepertinya Dato' Lee Chong Wei, Nico David, Wilson Sim dan sebagainya. Dalam borongan tinjauan ini, mereka juga memberikan banyak pendapat kepada kerajaan. Contohnya bagaimana memperbaiki masalah yang dihadapi dengan menyertai sukan dengan orang yang berlainan bangsa dan lain-lain. Pada masa ini, kerajaan juga mendorong masyarakat untuk menggamalkan sukan sebagai cara hidup. Selepas COVID-19 terakhir, mari kita menyertai berbagai aktiviti sukan dan meluaskan kalangan rakan kita. Kita mesti berasa terhormat kerana kita dilahirkan di Malaysia. Kita dapat bertemu dengan orang-orang dengan budaya yang berbeza. Kita juga boleh memahami adat budaya berbagai etnik melalui aktiviti sukan. Kita juga dapat meningkatkan hubungan antara satu sama lain supaya rakan kita dapat bersatu dan negara kita dapat maju. Okay, sampai di sini sahaja videonya. Sekian, terima kasih. Bye. Thank you.